Ketua Kumpulan Bersenjata Paling Dikendaki Indonesia Ali Kalora maut dalam operasi counter terrorism dilancarkan Pasukan Keselamatan Negara itu. Kalora, ketua bagi Kumpulan Mujahidin Indonesia Timur MIT yang mempunyai kaitan dengan kumpulan Daesh, antara dua dilaporkan maut. Menurut Ketua Tentera Wilayah Tengah Sulawesi Jeneral Farid Makruf, seorang lagi suspek kumpulan berkenaan Jaka Ramadan turut terbunuh. Kedua-dua mayat dibawa ke Hospital Bayangkara Palu pagi tadi bagi proses bedah siasat. Terdahulu, operasi pemindahan mayat dilakukan dengan helikopter dari kawasan pergunungan Parigi Mutong. Makruf turut menjelaskan operasi pasukan polis dan tentera dipergiat di kawasan pergunungan daerah Parigi Mutong sejak beberapa bulan lalu. Ahli kumpulan berkenaan menjadi buruan Pasukan Keselamatan Indonesia ekoran serangan dan aktiviti keganasan yang dilakukan sejak lebih sedekad lalu.